pelaburan unit trust masih lagi relevan dikala pelaburan-pelaburan baru yang ada pada zaman ini. Okay. So zaman sekarang ni kita ada dengar macam-macam jenis pelaburan. Adanya pelaburan saham hartanah tu memang confirm lah. Okay, biasanya ini paling besar lah so far. Kita pun ada pelaburan emas. Kita pun ada pelaburan robo advisor. Okay, yang terbaru pelaburan cryptocurrency. So ada. Tetapi dikala macam-macam ataupun dikala pelbagai jenis-jenis pelaburan di luar sana, kenapa bagi saya, pendapat saya sendiri, pelaburan unit trust ni masih lagi relevan pada zaman ini. Yang pertama, dengan pelaburan unit trust ini, anda dapat melabur ke dalam syarikat-syarikat ternama. So, saya bagi contoh. Let's say lah, kalau anda nak melabur dalam syarikat Tenaga Nasional Berhad, contohnya lah TNB. So, syarikat TNB, as of now, harga dia lebih kurang RM9 satu unit saham. Tak ada mahal sangat. Tapi tahukah anda, dekat pasaran bursa Malaysia ini, kalau anda nak beli sesuatu saham syarikat ini, anda kena beli satu lot, bukannya satu unit. Satu lot saham bersamaan dengan 100 unit saham. Jadi, kalau harga syarikat Tenaga Nasional Berhad TNB ini pada harga RM9, duit minima yang anda kena keluarkan hanya untuk memiliki satu lot saham syarikat TNB, minimanya adalah RM900 plus-plus. Itu adalah minima duit yang anda perlu keluarkan untuk beli syarikat TNB. Kosnya RM900. So, nak cakap mahal ke murah? Berbeza dengan kalau anda menggunakan instrumen pelaburan unit trust, anda boleh memiliki syarikat TNB ini dan syarikat-syarikat lain. Biasanya dalam satu dana unit trust ada beberapa syarikat-syarikat besar. Dengan modal serendah RM100 pun dah boleh memilikinya. Macam mana? Kan? Macam mana tu? Syarikat RM900. Sebab pelaburan unit trust ni, seperti yang saya dah kongsikan sebelum ni, dalam video saya sebelum ini, unit trust ni merupakan satu dana di mana pelabur-pelabur letak dana mereka sikit-sikit dan dana tu jadi dana yang besar, dan ada seorang pengurus dana unit trust akan membeli saham-saham syarikat tersebut, dan keuntungan itu mereka akan agihkan sama rata kepada anda bergantung kepada berapa modal yang anda keluarkan. Right? Yang kedua adalah anda boleh menggunakan pelaburan unit trust ini untuk melabur dalam pasaran di luar negara. So, luar negara ni contohnya macam mana? Contohnya kalau anda nak melabur kat syarikat seperti Apple, seperti Microsoft, Sony, contohnya lah kalau bagi mereka yang minat Sony kan, Intel, okay, Facebook. Oh, nama sekarang ni lain. Nama sekarang ni Meta. So, anda boleh berbuat demikian melalui pelaburan unit trust. Sebab pelaburan unit trust seperti apa yang saya dah kongsikan sebelum ni merupakan satu dana di mana anda letak duit anda, mereka gunakan dana ini untuk membeli apa saja syarikat bergantung kepada pengurus dana tersebut. Anda tak perlulah nak buka CDS account. Let's say lah anda nak melabur dekat syarikat Apple. Apple ni listed kat Nasdaq. Okay, US, Amerika Syarikat. So, anda tak perlulah nak susah-susah buka CDS account kat Amerika Syarikat. Lepas tu, letak duit. Kan? Dah lah kena convert kepada US dollar. Lepas tu, nak beli. Kan? Anda hanya menggunakan instrumen pelaburan unit trust. Itu yang kedua. Yang ketiga, pelaburan unit trust ini pun merupakan salah satu pelaburan pasif. Apa yang dimaksudkan dengan pelaburan pasif? Pelaburan pasif ni bermaksud anda boleh melabur dalam pelaburan unit trust ni dan anda boleh tinggalkan kalau anda dapat pengurus dana yang betul dan ejen yang bertanggungjawab. Alright? So, anda boleh tinggalkan sebab mereka yang akan menguruskan dana anda, duit anda ini.